好，同学们，大家好，我是老师。好，来，今天呢，我又和大家一起导读《沈家让·丁格的 N 八》的课本。来，看看第74页，我们从 3.7 开始。好 ，Perjuangan Rakyat menentang pendudukan Jepun， 就是呢，人民抗日运动。OK，Perjuangan Rakyat， 人民的斗争，抵抗日本人的占领。Dua Battalion Regiment Askar Melayu terlibat dalam usaha mempertahankan tanah air ketiga serangan tentara Jepun。在日本入侵的时候呢，有两个马来军团 ，OK， 有两个马来军团呢，他就，就是出动来捍卫我们的国土。Perintahan dengan Jepun yang kejam， OK， 很残忍。Dan kesengsaraan itu juga很苦难。Yang dihadapi oleh rakyat kemudian telah mencetus penentangan terhadap pendudukan Jepun。所以呢，这一课呢，我们讲的是抗日运动。好，来，这边有三个英雄。第一个呢是 Lieutenant Adnan Saidi， pertempuran di Bukit Chandu, Singapura merupakan pertempuran sengit yang menjulang nama Regimen Askar Melayu yang menampilkan keberanian Askar Melayu seperti Lieutenant Adnan Saidi。好，这边呢，这个马来军团呢有一个很出色的一个将领啊，叫做 Lieutenant Adnan， 在新加坡呢就是抵抗日本的入侵。啊 ，Lieutenant Ibrahim Aladida MC，Lieutenant Ibrahim Aladida MC。menyerahkan hampir 2,000 orang tentara persekutu yang terperangkap di kawasan pantai Johor menyebabkan beliau dianugerahi dengan Military Cross。好，所以呢，这位将军也是一样，他拯救了2000个人，哎，2000个盟军的士兵，所以他就获得了一个勋章，一个兵案。Corporal Yaqut Bidin， Corporal Yaqut Bidin 呢， dianugerahi dengan Military Medal atas semangat keberaniannya dalam pertempuran di Pasir Panjang。好，所以呢，这三个人呢，就是马来西亚初期。抗日运动的一个三位出色的英雄。The regiment, okay, regiment Askar Melayu Benteng Pertahanan Tanah Air。好，所以呢 ，Benteng 呢就是那个堡垒，就是那个前线，抵抗那个前线。好，所以呢，在战争初期呢，就是 Regiment Askar Melayu 呢，就是马来军团呢，就是发挥很大的功能。Battalion Ketua Regiment Askar Melayu bersama-sama dengan pasukan tentera British terlibat menentang pendaratan tentera Jepun di Kelantan. Mereka di Kelantan menentang tentera Jepun. Pelibatan Regiment Askar Melayu dalam pertempuran menentang tentera Jepun di Singapura memperlihatkan semangat berjuang yang tinggi. Lieutenant General A.E. Bachiver, Panglima Pemerintah Tentera British dan Melayu. Bachiver ini adalah 白思华将军，这个当时候呢，盟军，英国。在马来半岛的最高统帅 ，OK， 他就mensifatkan semangat juang ini sebagai contoh keteguhan dan ketahanan yang menjadi satu tradisi yang masyhur dan inspirasi kepada generasi yang akan datang。好，所以当时马来军团他们抵抗日军呢，是一个很英勇的象征。OK， 这个是个英勇的象征，一个决心的一个象征，所以成为了一个非常出色的一个传统，然后也给年轻一代呢有一个很好的 inspiration， 就是呢一个。一个启发啦 ，OK， inspirasi 一个启发。Semangat keberanian dan berwibawaan Askar Melayu yang sanggup berjuang sehingga ujung nyawa wajib dikenang dan memberi iktibar tentang kepentingan sikap setia berkorban untuk tanah air。啊，所以呢，这些马来士兵呢，他们的勇敢、他们勇气以及他们的英雄的特质呢，就是为了捍卫这块土地呢，所以呢，他们一定要被记住 ，OK， �ikenang被记住，以及呢，他们的精神也会给。后人呢有一个一地方一个启发，就是牺牲捍卫国家而为国捐躯的精神。好 ，Anggota Regiment Askar Gigi Wijaya， 好，这个是当时候呢马来军团他们练习的一个照片。好，penentangan MPAJA， 好 ，Layanan Kerjaan Tentera Jepun menyebabkan betapa sebahagian orang Cina menjadi perlindungan di bawah Parti Komunis Malaya bagi mengelakkan mereka disesat dibunuh。好，所以呢，当日本的成功占领马来半岛的时候呢，他们就开始针对华人。他们真的是因为中日战争的关系呢，华人就是他们敌人，就导致了华人呢被逼去寻求共产党 Party Communist Malaya 就是马共 ，OK， 寻求马共的庇护啦。然后呢 ，PKM 这个目的要membuat pasukan gerila untuk menentang Jepun。啊 ，pasukan gerila 就是游击队，就讲呢在敌后呢进行游击战场。游击队，就讲了，不是正面战场，就在后面呢，就抵抗日军，就游击队。Malaysian People's Anti Japanese Army (MPAJA) 就是马来亚人民抗日军。Di tumpukan selepas PKM tersebut memunculkan pasukan sukarela yang dilantik oleh British dalam kegiatan penentangan sikap terhadap tentara Jepun。
后来呢 MPAJN 呢就是马共呢成立了这个 MPAJN 接起来就是呢马亚人民抗日军呢这抗日军呢它是跟英国合作的就是英国提供训练然后呢他们就提供三战场selama 1965 anggota PKM di mereka latihan di sekolah latihan khas di Singapura untuk menjalankan kerja sabotase dan perang gerilya dalam Jepun. Jadi, ada 165 orang yang di Singapura menjalankan latihan dan melakukan sabotase dan perang gerilya atau perang gerilya dan perang gerilya yujizan. Oke, yujizan terhadap Jepun. Mereka dihantar ke untuk membentuk pasukan gerilya yang menjadi asas pembentukan 8 regimen MPAJA. Jadi, mereka juga kemudian dipanggil ke Balai Bantau melakukan yujizan, yujizan dan perang. Oke, okay, kerjasama MPAJ dan Force 136, 136 bukan, Force 136. Pada bulan Desember 1943, MPAJ dan Force 136 yang mewakili tentara British dalam adegan perjanjian kerjasama untuk melawan tentara Jepun. Dalam kerjasama ini, MPAJ membawa oleh bantuan seperti senjata, obat-obatan, kewangan, dan latihan daripada tentara Jepun, tentara British. Akhirnya, 这个马亚抗日军呢，跟这个 Force 136 Force 136 OK Force 136 呢，他们组成了联合联军。好，所以呢，在这段期间呢 ，MPAJ 就得到很多武器、药物、钱财，甚至训练来自英国方面。好，为什么把你国民党？哈，国民党呢，就是国民党当时候中国的执政党，就国民党啊，就是蒋介石他的政党，国民党。好，国民党呢，跟 MPAJ 呢，因为 MPAJ 是共产党嘛，所以。 可是呢，在中国呢，他们国共又合作，国共合作呢，所以在马来半岛也是一样，国共合作。而达巴国家清单的 Gosek oleh nasionalis daripada Parti Komintang menentang dalam Jepun, negara Jepun di utara dalam Melayu. Kemudiannya, terutamanya Hulu Perak dan Kelantan, mereka telah menubuhkan Overseas Chinese Anti Japanese Army (OCAJA). 好，这两个东西，一个是 OCAJA， 一个上面是 MPAJA。 OCAJA 是海外华人抗日军 ，yang dikenal sebagai Bintang。 Tentara Bintang Satu, 好，这个呢是一个星星帽的。Tentara Bintang Satu， 而 MPAJ 呢是三个星星了。OK， 所以不一样。Gerilya KMT bersetuju bekerjasama dengan MPAJ atau PKM menentang dengan Jepun， 所以呢有三个合作的对象。我再重复一下，好 ，MPAJ 呢两个合作对象，一个呢就是 Force 136，他跟 Force 136合作，第二个呢是跟国民党合作。OK， 啊，所以呢。 这个 Force 136呢是 British 的英国人的，而国民党呢是中国的 ，OK， 所以呢它成立的是 OCAJA。好，这个地图呢，你看这三个星呢就是马共的标志了 ，OK， 三星，平常几个。好 ，Malayan Anti-Communist Anti-Japanese Army MPAJA merupakan gerakan anti-Jepun yang terbesar di tanah Melayu. Gerakan anti-Jepun yang semakin meningkat mendorongkan pentadbiran tentara Jepun menggunakan pasukan tentara atau polis diangkutin oleh orang Melayu untuk menentang MPAJ. Tindakan tentara Jepun telah menimbulkan kegagalan kaum kemudian. Now,后来呢？为什么会发生种族冲突呢？因为呢，当时的日军呢，他利用很多马来人成为他们自己的军队跟警察，来对抗这个马来人民抗日军。所以你会发现到呢，华人就是马共的人抗日，而马来人呢，他们就是变成了帮助日本人，就是剿灭马共，剿灭这个抗日军。 所以后来，因为这种情况啊，其实他们两方都身不由己的，因为马来人就是没有办法，因为当时啊，日本占领了马来半岛嘛，所以呢，他强迫很多马来人加入他们的日本的军队啊，去打这个抗日军，所以抗日军的华人，所以呢，两边呢就变成一个种族问题啊，所以变成一个种族问题啊。德甘安 Gaum Kemudian OK，Force 136 ，British 们能不干 Southeast Asia Command。 SEAC 就是东南亚司令，yang berpusat di Colombo, Sri Lanka， 在斯里兰卡的首都。他们本土 unit khas yang dikenali sebagai Force 136 pada tahun 1930-43。啊，所以呢，在1943年成立的。Force 136 telah mendapat latihan di India, Indonesia dan Sri Lanka. Mereka kemudian dihantar ke tanah Melayu melalui kapal selam dan telah diturunkan melalui payung tujun. Dari kapal depan bertujuan mendapat sokongan orang Melayu serta menumpukan pasukan gerila anti-Jepun. Anggota awal Force 136, tanah Melayu antaranya adalah masuk Major Tengku Mahmud Mahidin, Lieutenant Tengku Yusof Tengku Yaakob, Captain Ibrahim Ismail, dan Lieutenant Tengku Osman Tengku Muhammad Jiwa. 好，这边呢，这个 Force 136呢，它跟马共不一样，这个 Force 136呢，它直接是 under British
是英国隶属英国的，在斯里兰卡，他们在印度和斯里兰卡受训，然后呢通过噶巴斯兰就潜水艇以及巴尤就这个 parachute 降落伞啊，就两个，因为没办法，就两个方法可以进到马来半岛了。然后呢，他们也成立了游击战游击队、抗日游击队。然后呢，里面大部分成员都是马来人为主的，所以要这边要明白一个东西，就是啊 ，MPJ 是华人为主 ，Force 136呢是马来人为主 ，OK？Force 136 Puru Pera Askas Melayu Sepir， 安国大 Force 136不叫门达拉迪 Puru Pera， 他们成功登陆了 Puru Pera， 刚刚搬到门高达的 Great Captain Muhammad Saleh Haji Sulaiman Askas Melayu Sepir 的总部岗。好，所以呢，虽然一些马来人他们被逼要在日本统治下的当官，可是呢，还是很多一些好的一些内应啦，比如这个地方官员，他们就得到这个地方官的支持呢，就136部队的成功能够在普鲁皮奥登陆啊，就进行反抗日本人就反攻战争。OK， 好，这个呢是当时一艘英国的潜水艇 ，OK， 卡巴舍，然后就是潜艇，他就再送 Force 136部队的，然后在 Force 的这个南达拉巴西拉塞的斯里兰卡格达马有需要再送。那些游击队员呢，就进入马来半岛。好，这个是一些图片。OK， 东姑马莫马希丁，本名第八苏格马来语 Force 136，门罗咪巴朱洛干黑马马来语，然后门个罗拉干西兰罗恒松，西兰 radio 的 Indian 亚门的，不给的 Brigan 那么耍了黑马马来语，门罗阿马来语是白门人当地人就不能打打你巴瑞。好，所以呢，这个英雄呢，他就在印度呢就有开启一个广播，就是呼吁马来人呢就站起来抵抗日军。OK，Force 是第一个，那帕汉瓦达尼亚帕汉，好，这边呢是第二个分支，就是瓦达尼亚帕汉，就腾腾的分布。Force 一个是不是第一个南北加门达拉甘迪拉沃帕汉，刚刚班顿本人然后不搞一打的拉沃，由马希丁格里拉瓦达尼亚帕汉迪怎么干？好，也是要得到当地的地方官员的支持，所以他们也成立了腾腾分布的游击队。Force 一个是不是第一个南格达格里拉马来尤格达 Force。国大 Force 136berjaya mendaratkan di kampung Kuala Jalan Kedah dengan bantuan penggawai daerah Kedah dan Tunku Abdul Rahman. 好，这个呢是后来的那个我们的国父了，东姑。就是得到当地的官员支持之下呢，就是击打这个游击队呢就形成了。所以呢，这边呢啊，我们的国父呢东姑阿杜拉曼也是有涉及在抗日战争运动里面。OK， 好，下一个。OK， Yo Mahidi Muhammad Shafiq。好，这个英雄呢是本名瓦达尼亚帕汉，腾腾的领袖们摩诃格纳苏丹帕汉苏丹阿巴卡斯巴盖本布里达格豪曼，能够对阿巴斯吉特管理比斯，然后是一个巴根等啊怎么弄 ？OK， 就是他是负责管理比斯以及劳务，以及怎么弄的那个抗日的那个 operation。Force 的第一个男的不怎么格里拉马来语，跟上万整顿多么人当就不能叫个 activity Russia 的马来语，安泰的马术本公布干马鲁曼德拉国萨布达。好，现在有什么？活动呢，就是收集情报，我们公布干嘛了吗？然后 sabotage 就是破坏 ，sabotage 是英文的 sabotage，OK、okay? 破坏。我们要干 propaganda，propaganda 是宣传，宣传。他们不，persiapan untuk British melancarkan operasi Zipper itu serangan besar, serangan besar besar melawan tamu yang pada tamu pada tahun 1955。好，也是准备让日军让英军呢，就是准备反攻马来半岛。啊、当然，这个没有成，也来不及做了，因为后来就本来就投降了。OK， 啊，不过英国的确是有积极的准备要反攻，要夺回马来半岛，啊，叫做 Operation Zipper。好、啊，除了136MPJA 以及OCJA 等等之外呢，也是一些个人的抗日运动。啊，刚刚在印度本土的格拉干是印度什么地方的干？布查辛丹，Sribil Kita Kasu。啊，布查辛，布查辛是格拉干本土干。Penentangan terhadap penentuan Jepun dengan cara menyebabkan risalah dan perkenaan menggunakan nama samaran Lion of Malaya. Risalah menentangkan dihasilkan oleh Kucha Singh diadakan secara teratur dan berkesan untuk memberitahu penentuan tentang fakta sebenar perang dan pendudukan tentera Jepun. Beliau berjaya menghadiri sidang apat tentera Jepun untuk menjabat sebagai wartawan dan mendalangi sabotaj terhadap pentasan kereta api yang menjasakan sebuah angkutan tentera Jepun. 好，所以呢，这边呢，他也是有很一个很英雄的事情，就是他冒充成记者。亚马什么瓦达万，然后呢就进行了破坏，他破坏了当地的一个铁路设施，然后呢就破坏日军的交通，就运输哈，破坏日军的运输，所以这个是一个个人英雄。然后你当个 Oleh Kapitan Setelah Diangkat， 就是他被抓了，
namun pejam lain di Burma sehingga perang tamat. Hal, kemudian dia tahu siapa Miang Dian. Okay, jadi dia tidak membuat Red Jin terbunuh. Okay, jadi dia ini adalah seorang pahlawan. Okay, dia adalah seorang pahlawan yang sangat hebat. Dia seorang pahlawan. Dia seorang pahlawan. Lalu, kedua, Sibyl Kita Gasu. Sibyl Kita Gasu, Sibyl Medan Itali atau dikenal sebagai Kita Gasu, jurawat yang dikenal sebagai keberanian dan kecakapan membantu mangsa berang dan kuliah anti-Japanese Perak. Dia adalah seorang pahlawan. OK， 刚才这个呢，他是记者了，或者班记者了，这个古恰星，这个呢是护士，这个护士呢，他是负责帮助那些战争受害者以及抗日的游击队在 Perang 那边。下面呢，他Sibyl的说明人 Dr. Abdon Clement kita kasih mengenalikan sebab ini di Ipoh sebelum perang hingga ke tanah Jepun. Semasa berada di Jepun, pasangan ini memberikan bantuan untuk berbantuan kepada kerajaan Jepun. 所以呢，日本占领过后呢，他还是冒险的去 提供药物以及服务给那些抗日游击队啊，所以这是很大胆的嘛。Sibyl juga menyembunyikan radio dan berfungsi malam yang diperoleh daripada siaran radio British dengan Gorilla and Japan. Jadi, dia sengaja menyimpan radio tersebut, lalu bahkan berbagi berita. Okay, berbagi berita kepada siapa? Dengan para游击队员, untuk melakukan hubungan, karena ada radio, maka dia mendapatkan Inggris radio, lalu mengatakan Inggris radio, lalu mengatakan kepada tentara. 这个是一个一个连接了，基本上这边的当个好后来被抓了，啊，被那每个刚刚的德邦干，什么时候把这里当个大汉呢？被杀的兵被杀，被打过恶劣等人就不是一个没有个干嘛的什么样好，这个是个悲剧。后来他们两个双方都被抓，就两夫妇被抓，而且呢被折磨被虐待，直到啊丈夫死掉了，就是牺牲了，壮烈牺牲。使得呢等人就不明白了，西边的德邦干给布里德梅尔的德邦干布里德。 Sibyl Kita Gasu dianugerahkan pinggang King George di istana Buckingham oleh Raja George VI kerana keberaniannya semasa berduka Jepun dan memegang wanita daripada Tanah Melayu menerima anugerah tersebut. Kemudian, Red Jin Fong Sibyl Kita Gasu dianugerahkan King George di Buckingham oleh Raja George VI 为什么呢？因为她很勇敢的抵抗日本人占领，也成为是马来半岛呢，唯一一个女性的获得这个奖状了。OK， 所以呢，这个是 Sibyl Kita Gasu。 然后至于东马呢，怎么情况呢 ？OK， Andy Japoni Sarawak Sabah， 巴西什么？就蚂蚁的那个蚂蚁行动。巴西什么 ？Last series of Ninja Diakole Unit Has the Australia 澳洲的那个。 特别行动组，是把大家是把该是把给 double campaign 等等的 persekutuan menentangkan Jepun di Sabah. Operasi tersebut dilaksanakan oleh jabatan peninjauan pemerintah Australia atau Australia Services Reconnaissance Departments. OK， 就是澳洲的那种特勤局啦。OK， 就是他们的那个，那是他们的情报局，就是他们的那个特务特工队。好，因为澳洲在南部吧，澳洲也是盟军一部分。 所以呢，他们就收集情报，我们用我们公布告诉西干，他们拉丁欧拉的本党就是训练当地的人民呢，就是成为游击队来抵抗日本人。Pada bulan Mei 1945, anggota SRD mendarat di kawasan tengah di Timur Laut Sarawak untuk menenangkan data bendera Jepun dan buat bersedia untuk bagi bendarakan pasukan persekutu. Anggota ini daripada tentara Australia, British dan New Zealand. Rekod tempatan yang dikenal sebagai Gorilla semua antaranya diambil daripada orang kaya, kenya, rapi, dan buruk. Orang iban dari raja kemudian mencari perjuangan dari SRD. Kepakaran Gorilla semua paling penting dalam usaha merancangkan tapikan barang Gorilla menentang terhadap Jepun karena sebagai tempatan perlu tempatan mereka mengetahui selok belok bumi Sarawak. Lalu, sebuah operasi semua hasilnya menggunakan banyak dari 当地的土族，比如 Kayan Kenya Gelapi dan Muluk， 包括一般的，他们也加入了。为什么呢？因为呢，他们认识当地环境，因为沙瓦环境很复杂，有山有森林有河流，是不是环境比较险呢？所以呢，利用当地的人民作为一个内应，或者说一个前线部队啦。所以呢，他们就可以更好的策划整个游击战的那个策略来对抗日本人。OK， 啊，为什么呢？因为他们能够到位，先让本落布米沙瓦去了解。 沙瓦这片土地的每一个地理环境等等。OK， 不然这个杰斯顿，好，杰斯顿呢就是现在的 KK 啦。OK， 我这个人把路以前的杰斯顿。OK， 不然这个杰斯顿原来是不该不然的 double 10，OK， 就是双十起义。OK， 双十造反就是双十起义啦。OK。
yaitu menentang tata peraturan Jepang di Sabah yang dikutip oleh Albert Guo. Oke, so ini setengah ketiga Huaren Albert Guo. Pada bulan Oktober 1953, kumpulan Albert Guo dikenal sebagai Guerilla Kinabalu telah melancarkan serangan terhadap penjabat tentara balai polis dan kemudian tentara diraja Jepang serta membunuh tentara Jepang di Jasatan, Kota Baru, Mengkata, dan Tuaran. Albert Guo dan一群人呢在1903年10月10号时呢，他们就发动一场起义，一场抵抗运动，就是在 Jasatan、Kota Baru、Mengkata 等国内的这几个地方呢，攻击他们的警察局啊、行政大楼啊，以及他们的军事设施，并且杀死了一些日军。德仁就不会跟我们讲，我们南京的两个巴拉整个班在这个叫好，日军就去反击了，就是而且很残暴的反击。不搞不你牺牲，牺牲班在你身上的地方。Berat dibom, di hongca, berat itu orang disuah sesa disesa sehingga mati dalam usaha mencari pemimpin dan anggota pemerintah. Tahu, soalnya hantoran pesa, pecah, pece, mau tungsen, jadi biar tahu tu siapa yang mukho dan siung. Ah, kemudian Disember, itu dua minggu kemudian, Robert Guo, dia sendiri bersorak, dia melarang diri dengan harapan dapat menemukan serangan balas dari Jepun dalam orang awam. Jadi dia bersorak, dia apa? Dia tidak nak biar orang Jepun itu lansa, wuku, dia keluar bersorak, dia kata, "Saya buat." Okey, jadi dia melarang diri, menemukan serangan, dia tidak nak 希望日本人能够结束那种报复性攻击。本来本上面是175个人，杀出日本人，我们的不共不怒的本大家什么个，杀出几个部落，杀出当地本乡的老百姓，所以呢，一共145个人被处死，131个人就被关进牢里面了。selain itu terdapat pasukan yang dijepun dipimpin oleh Dato Mustafa Dato Harun， 所以这个另外一个英雄就是这个是在也在沙巴的，Albert Guo跟Dato Mustafa就是沙巴的抗日英雄。Perjuangan rakyat menentang penduduk Jepun merupakan tindak balas terhadap kekejaman dan keserangan yang dilakukan pada awal pemerintahan dalam Jepun. Penentangan terhadap pendudukan Jepun dilakukan semua kawan di kita melalui berbagai organisasi termasuk orang dan seseorang. Kepentingan menentang Jepun kuasa asing memang kerjasama dalam ini Jepun yang melewati pantas bangsa dan ideologi politik. Maksudnya, kita semua minggu ikut kang re, itu biar, jika ada berbeda pendapat, berbeda suku, berbeda isu, kita ikut kang re, itu biar satu musuh, iaitu Jepun. Okay, 好。3.8 perkembangan gerakan nasionalisme tempatan dan pendudukan Jepun. 好，在日本抗占领期间呢，有另外一股重要的事情发生，就是民族主义运动的诞生。OK， 就是当地民族主义运动的兴起。Pendudukan Jepun meninggalkan kesan besar terhadap kehidupan masyarakat di negara dasar pemerintah Jepun membawakan perkembangan nasionalisme, 民族主义 dalam kalangan pendudukan tempatan.Perkembangan sama anti jajah 就反殖反殖精神 ，OK， 反殖精神 ，OK， 本土跟日本人，那么要第一个 ，BBBB 格斯拉内训里面，我们要perkembang sebelum perang dunia kedua， slogan Asia untuk Asia， 亚洲人的亚洲，但 konsep lingkaran kesemakmuran Asia Timur Raya 就大东亚共荣圈，你们还记得吗？这两个口号就是日本人他为了得到当地亚洲人的支持，他就制造两个口号 ，OK， 就是让大家就以为日本人呢是英雄，是为了驱逐西方人、驱逐白人统治的一个亚洲英雄。Okay， 大东亚共荣圈圈，我们都刚刚跟别巴萨阿塞能那个阿塞，我们都刚跟马焦的，我们刚刚跟萨巴拉人是这样讲。Konsep ini selaras dengan perjuangan sebagian daripada golongan nasional di Selatan Melayu terutama Kesatuan Melayu Kuda atau KMM。KMM 是当时一个民族主义的一个思想，他们其实是要争取独立的。好，就因为他们也觉得这个日本的口号啊，跟他们理念的很接近，就是要驱逐西方人，驱逐那种白人统治。所以呢，后来 KMM 就本格就三门等于日本打本，哈拉日本打本 ，American 根本就干个巴的，那么来用。Kejayaan Jepun mengalahkan British dan juga orang tempatan bahwa Asia juga mampu mengalahkan beberapa yang dianggap kuasa besar. 好，这个呢是也没有讲是错对了，这个是一个人讲一个启发。为什么呢？因为日本人作为东方人呐、亚洲人，他们在二战的时候呢，一开始打败英国、打败美国、打败荷兰人，所以呢，这个对当地人呢有一个很大的鼓舞。他们认为一直以来，他们认为啊，白人是不可被战胜的，白人是很强的，英国人是最强的，英国人打不赢的。可是日本人讲了，短短两个月就把英国给打到落花流水，把他们赶出了整个亚洲。所以他们认为，原来亚洲也是有能力打败欧洲人的。OK， 所以呢，这个是一个民族主义思想的开始。OK， berjuang untuk merdeka， 好，就是争取独立了。dalam kalangan orang Melayu， langkah awal tentara Jepun membangkitkan nasionalisme dalam kalangan orang Melayu， untuk membebaskan alih KMM dan diberjalan British， 好，后来日本人一占领这边过呢，他就马上把 KMM 放下来，把放出来了 ，OK， 要争取支持。
Tetapi orang tidak cukup memberikan ruang kepada politik KM karena memerlukan dukungan masyarakat tempatan. Harus benar nanti sehasil ke yang so tentu lah. Jika sih modal, dia juga sangat sokong. Di pangkang wajah dia kesal urut lah. Okay, KM dari ini mulai, nih, jadi dengan Jepun, nih, jadi kan, nih, ini sangat sangat dekat, jadi sih, si orang Cina. Ah, jadi nih, mulai kerja. Tetapi nih, tahu jin tak panjang lah, jadi sih, kerana di Jun 1942, tentu Jepun nih membubarkan KM kerana tindakan pemimpinnya nih menuntut kemerdekaan dari Jepun. Hal ini sebab nih, KM nih, dia yaitu duli. Dia bukan hanya dengan Jepun kerja, dia langsung duli. Saya tidak 我不只是要打到英国，我也不要给你们日本人占领。所以呢，还要独立。结果日本人直接解散了，OK，直接就是对付你们俩。所以呢，这个就是日本人的，他是一个很狡猾的一个外表，他利用你。可是你如果不服从他，他就把你消灭掉。好，跟明明 KMN 说的，包括日本抵达，他根本不会跟我们抵抗，对吧？但是后来我们醒了，原来日本人是不会给我们独立的。包括 KMN 给我们帮助，好，所以呢，这是因为一开始 KMN 是帮助日本人抵抗英国的。 Perjuangan mendapatkan kemerdekaan diteruskan dengan teknik transformasi baru. Karena KMM dalam lokasi dan terutama di bawah area Jepun, Jepun di Yugun dan Gyotan, ini tak menyertai gerakan dalam bawah tanah menentang Jepun. Nah, lalu KMM dan Yuan Lu Tisha ya lah, mereka itu adalah untuk mencuri Tisha. Tetapi di an, mereka itu mencuri. Di mana mereka masih dengan Jepun bekerja, jadi mereka juga yang sokong cek. Lalu Gyotan dan atau Gembala karena ada itu beta. Pasukan dengan sukarela yang ditempuh benar membantu Jepun mentahankan tanah Melayu. Kalau itu adalah jintui ya, jangan-jangan lah. Ika zhiyuan jun, sebuah yang bantu Jepun zhiyuan jun, yang Giyu Gun. Giyu Tai ini adalah bahu haian sien. Ok, itu adalah bahu yang menjaga sebuah zhiyuan. Ok, jadi ini adalah dua Jepun yang berjaya, Giyu Gun dan Giyu Gun. Tapi, orang-orang yang berjaya, mereka juga berjaya di dalam jepun. 啊，所以表面上是帮助日本人，不过暗地里他们也是要争取独立，离开日本人。好，menjelang bulan Jun 1945, dengan Jepun semakin bertengkar dengan serangan pihak persekutu berusaha menangi hati golongan nasional Melayu. Dengan sokongan dari Jepun, Dr. Baharudin L. Hilmin, Ibrahim Haji Yaakob, Oman Haji Sila bekas KMN dan ditemukan Kesatuan Rakyat Indonesia Semenanjung KRIS. Jepun merestui malangnya KRIS untuk capai kemerdekaan tanah Melayu bersama dengan Indonesia melalui semangat Asia untuk Asia. 啊，后来的战争后期啊，已经日本是已经是越来越要 失败 了，他们就为了争取民心呢，他就把这堆人呢，就给你们成立一个新的组织，叫做 QUIS， 就是印尼半岛人民组织啦，OK， 就是人民联盟啊，就是印尼半岛人民联盟，就讲了把整个马来半岛呢跟印尼一起结合一个新的国家，通过这个亚洲人的亚洲，那每个多就不满足跟 QUIS 把我们印尼本土打马来就那个。 Bersama-sama Indonesia dan Malaysia sekarang dengan Jepun yang kalah berat sebab 15 Ogos 1945 berikutan Koman Bandar Hiroshima dan Nagasaki. Kemudian itu Jepun akan beritahu anda, oh, kami gagal. Anda ini rencana ini sudah berlalu. Kenapa? Karena kami menyerang. Okey, kami menyerang. Jepun menyerang. Di mana menyerang? Di 1945 bulan 10 Ogos kami menyerang Nagasaki. Kenapa menyerang? Karena Koman, iaitu Guangdao, Hiroshima, Guangdao. 以及那个萨克长期呢，因为遭到原子弹的攻击，结果呢日本就只好投降。Walaupun perjuangan menuntut kemerdekaan tiap bajak bersama seberdua Jepun, perjuangan bagi mencapai melamat Kris teruskan selepas pendudukan Jepun melalui pertumbuhan hati kebangsa Melayu Malaya atau melalui OK。后来呢，后来为什么日本投降了？所以这个他们的争取呢就失败了。可是呢，失败了不代表一切都失败了，他们成立了更多组织，比如这个马来亚马来人民主党，把第一个帮沙 Melayu Malaya。 它也是第一个政党，OK，这个你们要知道，画起来，第一个政党就是马来半岛的战后的第一个政治党，第一个政党就是巴迪格邦沙马来用马来 PKMM。好，到公马了。Kesenangan politik di Sabah Sarawak. Kegiatan-kegiatan penduduk di Sarawak di kawasan Melayu Persatuan yang dinamai adalah Jepun, contohnya Persatuan Cina di kawasan Tenggara Kakoi Pokokai. 好，这个呢，真特别了，卡。 卡凯奥，卡凯奥，卡凯，卡凯，好，是一个华人团体，就是为了控制当地的华人的了。所以这个，这个古兰的本高来就不能让马来人一般的不一干，在当官上被定格，是大概不高来台湾人，是不能你还要你上我来British。好，所以呢，日本人他们也是给很多大量的当地的官位呢，就给当地人。这个这些官职啊，这些权利啊，还比之前呢，英国统治时期还要大，因为在英国时期呢，只有英国人才可以做到，可以日本人就开一个。 一个先例了。
menjawab gerakan tinggi turun memberikan kesadaran gerakan kembali tentang kesempatan menjalankan tugas penting. Contohnya kesadaran politik melalui pengalaman semasa urunan Jepun menjadikan pebisawan lebih yakin untuk pekerjaan sendiri sepapas Perang Dunia Kedua. Jadi, ingwe Jepun kan ada sejeli, dia buat ini kawan atau dia, tangti dan cua, jadi tahu sih, tangti dan mereka tuh ada keyakinan, kan? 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 Keyakinan, dan kesadaran, dan kejujuran, dan kita sendiri bisa kawan, kita sendiri bisa pekerjaan sendiri, kita bisa sendiri buat pemerintah, sendiri tang pemerintah. OK, 就在二战过后, 很多个Jepun也不用定跟 kesadaran, kepolitik itu sendiri, 日本同志呢也激起了政治觉醒, dalam kalangan masyarakat teman-teman di Sabah, beberapa tumbuhan ditemukan selepas pendudukan Jepun seperti Padi Kebangsaan Melayu Labuan oleh Tunku Nordin atau Pakar dan Zakaria Gun, berdasarkan idea Harun Amirul Rashid, nasionalis tanah Melayu di bagian timur, pada timur Sabah, Padi Kebangsaan Melayu Tawang ditemukan oleh dan dipukulis oleh orang kaya-kaya atau Pakar. Hal saya sama ya, sejalah. Ya, sejalah. Contohnya, 日本人就激起了当地的 政治意识, OK, 政治觉醒. OK, 好，这边有几个地方官员被日本的委任了， Abang Haji Openg, Embenik Adam dan Satem, OK. Tunku Nordin, Tunku Nordin 呢是其中一位当地的官员， Kakeo Kokokai, Kokokai, ah. Pasal macam ni yang sebab lah, oh anjuran Jepun, Jepun yang berkawan pasal tu China yang berkawan dengan dialek, daerah nama keluarga di bahasa tu sebelah. Hal, dia sih kah Hualan Tuan Tia de, di Gehai Hualan Tuan Tia. Jadi, saya rasa, boleh cai dah lah, sebab hui se, sebab kai neng se, sebab Kokokai, satu se tuan de, isi lah, jadi Hualan, jadi 对岸华团的意思啦，他就把全部华呢统一在一个团体里面，不管你什么方言啊，什么怎么来啊，什么省啊，什么县啊，或什么那个籍贯啊，全部 under 一个团体。Pertubuhan ini diasaskan di Kuching serta beberapa cabangan di bandar utama di dalamnya oleh orang Cina seperti Sibu. So, ini di Kuching dan Sibu, jadi itu Huan Di Fangan itu, juga团体. OK, 好。 OK, 3.9. 好， 3.9 呢是讲什么的？就是keadaan negara kita selepas kekalahan Jepun. 好，所以呢， 3.9 呢是讲是日本的战败，日本战败。 OK, 就是1945年8月15号。 OK, 记起来。 America juga menggunakan bom atom 原子弹 terhadap serangan terhadap Jepun pada August 1945. Peristiwa tersebut membawa kekalahan Jepun dan berakhirnya Perang Dunia Kedua. 好，所以呢，这个是日本将投降的，就是原子弹 ，OK， 让 dunia 就是因为 bom atom 而结束了 kekalahan tentang Jepun dan perakhiran perang dunia kedua， 好，二战的结束 ，OK， 好，所以呢，这边有几个重点呢，就是1945年8月6号 ，Little Boy 炸那个广岛 Hiroshima 叫广岛 ，OK， 8月8号呢，日本人就开始决定了到。 OK， 日本一开始是不要投降的，他们就是讲，哦，我们继续打，反正我们不要输，因为日本人他们就是有那种武士精神的嘛，他宁愿死到完了都不要投降了，所以他们讲 ，OK， 我们继续打。可是呢，再过一天过呢，一个叫 Fat Boy， 不 Fat Man 肥仔又炸另一个城市叫做长崎那个萨基，所以这两个这样炸起来都是20万人了，啊，两个炸到20万人爆炸，整个城市不见掉完了。所以呢，日本呢他就以为啊，美国就打算用很多 bomb atom 来把日本给炸掉炸平它，其实美国就两粒吧。 啊，如果这两粒用完了啊，你不投降啊，美国也是没办法，只好登陆岛。可是日本人就怕了 ，OK， 因为一粒炸弹炸一个城市，万一我炸到东京怎么办？所以呢，15号 ，OK， 8月15号1945年 ，Maharaja Hirohito 这位就是裕仁天王，裕仁天王他就投降了 ，OK， 直接投降，他宣布投降。所以呢，而且呢，日本他也是希望。 盟军啊，不要废除我们的天王，他们就是把天王继续当做马林大，可是这个是一个虚伪元首，它只是一个象征罢了。所以呢，日本的天王从神台走向人间了，因为以前呢，在日本啊，天王是神来的，啊，因为二战他就发表了一个人间宣言，他就下台了，就成为一个普通啊象征。啊，所以呢，这个呢，盟军他也是同意了 ，OK， 我就不要把你们日王给废除掉。啊，包括当地国家的阿达斯巴拉那萨克利亚，就是这个蘑菇云。
这位就是裕仁天王，裕仁天王呢，其实他很好运的是啊，就是因为在二战的时候啊，很多战犯呢都是首相啊、将军啊在大臣，而裕仁天王他完全被免责了，也就是他只是退个位，其实没有退位啊，只是他是从他的身份呢就降级到从身边人们了，啊，这边有一个人叫做 Dato' Haji Abdul Razak bin Abdul Hamid，就是当时呢，Rakyat Sensei。 Rubuan Rakyat negara kita yang terselamat dalam peristiwa perkembangan fasisme, jadi dia ni, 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 dia ni
所以导致本投降，OK，所以呢，这个是他们就是在战后呢就接管了全部城市警察局一些行政大楼啊，所以呢就统管短的统治了两个礼拜。槟榔迪克加那个本大的城里面，不那个什么马卡马扬迪克呢，我的孔尼斯顿加这个马蒂格的代表不跟着什么，跟他去滚，都他妈搞不来用。好，所以呢这个迪克槟榔迪克啊，他就自己当政府了，自己有自己的法律，然后自己成立一个马卡马一个法院，然后呢处死。 要随曾经呢，就是当过日本人的话，就被处死，算是一个报复性的一个政策了。所以呢，导致很多马来人就被处死，因为没有办法，因为马来人当时候呢，就是比较因为日本人留马来人来支持自己嘛，所以呢，马来人就被视为了日本人的亲日本人的一个族群，所以呢，这个马共呢，他就针对或者是他们就向他们处死了，他们叫做胡瓜马蒂。 所以 bintang tiga menyesat dan membunuh anggota polis aska penggal daerah dan pasukan sekolah Melayu yang sebab perbuatan melampau dan mencabar kesabaran orang Melayu. Ah, so ini, ini Ma Gong yang做 ah, jadi ah, Melayu lebih banyak反抗 loh mah. Jadi, jangan Ma Gong, mereka pergi sambil警察, jenderal, atau sesiapa tempat guna, dan juga Melayu bantuan jenderal. Jadi, menyebabkan Melayu juga di tantang. Jadi, setidaknya 14 hari, 14 hari ini adalah penguasaan 槟榔底格就是马共的统治时期，或者是叫做槟榔底格的三星统治时期。OK， 好，槟榔巴拉斯马来语。So orang Melayu bersatu apabila Bintang Tiga mengancam institusi politik kekuasaan agama Islam. Gangguan Bintang Tiga dalam urusan keagamaan di surau di masjid mereka orang Melayu membentukkan gerakan fi sabilillah untuk menunjuk mentahankan maluan bangsa hak dan harta serta kekelangsungan hidup orang Melayu. Kepimpinan utama tempatan memberikan inspirasi kepada masyarakat Melayu menghadapkan dengan kezaliman Bintang Tiga. Ah,后来呢，因为这个马共他们的行为太过残暴了，他们就一些马来团体，他们就成立了一些反抗组织，比如这个 Gerakan Fisabilillah， 就是为了捍卫马来人的，讲他们的尊严、他们的权利、他们的财富，就是他们的那个生活的那个习俗啦。所以呢，这个呢，就是后来开始不停的一些反抗的一些。 行动出现了，也就后哈吉萨列阿卜杜卡瑞迪格奈迪格奈斯巴盖加萨列曼罗伯里布登纳加勒槟榔迪格登纳门罗布甘巴苏甘德拉斯勒姆邦梅拉，也是因为马内佩拉关哈吉巴皮哈吉瓦马萨曼加尼格卡利法帕朗潘江德拉姆萨曼达汉加布拉姆兰达埃巴达安西曼槟榔迪格，格达尼布拉库梅巴甘德格吉德巴扎长苏丹的阿曼。好，所以呢，这边有两位人物呢，就是反共的，就是反抗迪格槟榔的统治 ，OK。 好，所以这个是马来人的反抗。好，这边有一个小 info 啦。德林丹，德鲁南边德白德罗 Anson， 其实德林丹啊，就安顺啦，啊，安顺以前叫做德罗安顺，可是在更早以前呢，安顺呢叫做德罗 Martindan， 所以呢，他原名叫 Martindan， 后来改成德林德安顺，现在就改为德林丹。啊，1882年呢，那么德拉迪杜卡，改为德罗 Anson， 德本纳，那么 Achiba Anson， 北加外 Daira Hilir Pera。 好，所以1982年，一百年后，所以这个1882年换名字，因为有一个人呢，就是地方官啊，英国的地方官，他就改名字，随便改一个名字，把他自己名字改去这个名字，随便成了德罗 Anson， 后来呢就换回去德罗银丹。好，这边呢是一些反抗槟榔底格的地方啊，蛮多一下的。好。 Kuang Kuang kita usah berhentikan. Kalau kepang kita orang Melayu mendengar bintang muncul juga perkataan kaum bintang penyataan pemimpin masyarakat orang Melayu tentang kepentingan pertama. Kalau terakhir, jauh itu setakat Anjaba diganti oleh Sultan Ibrahim sebagai penggawa daerah Batu Pahat dengan tugas utama menamakan kekacauan dan memulihkan keamanan di Batu Pahat. Pada Ogos 1945, setakat Anjaba mengatur perhentian antara Kia Saleh dan bintang Melayu dengan ketua bintang tiga di Dewan Penyelenggaraan China Batu Pahat. Pemimpin tertua orang Jepang berjaya memunculkan Kia Saleh membebaskan orang Cina yang di Paris Raja memerlukan bintang tiga bulan menamakan kekuasaan mereka di balai polis terbahak. Kedua pihak memberikan kerjasama kepada beliau sebagai pegawai daerah untuk mengendalikan keamanan Johor. Hal itu orang Jepang dia juga dianggap sebagai seorang pegawai daerah untuk mengendalikan keamanan Johor. 然后槟榔迪克呢，他们就不要再占领这个地方了，他们就把这个占领的警察局呢就退回去，然后呢就双方就和平。不然呢，大家马来有，要马来有本地的马来西亚干部，台湾中东也苏丹帕汉，苏丹欧巴嘎瑞亚古丁 L
El Muazzam Shah, bangga terkuali pis untuk mengingatkan penduduk akan tidak lagi melakukan dalam pergaulan antara orang Melayu dengan orang Cina. Sultan Perak Sultan Abdul Aziz El Bustasim Bila Shah juga mengadakan lawatan dan perantau kepada daerah untuk memastikan tidak lagi berlaku pada perkataan antara orang Melayu dan orang Cina. Baginda melawat kawasan terlibat untuk berjumpa dengan pemimpin setempat. Masyarakat dengan penghulu kampung, ketua kampung dan pegawai kerajaan diadakan bagi memastikan kerja pembolehan selepas perang diberikan keutamaan. Hal ini adalah Wang Fu dan Jue Sen. Jadi, ada dua sultan. Satu adalah Penhen Sultan. Dia remind lah, 提醒 lah, 我们白人啊，华人不要去吵架 ，OK， 不要吵架了，因为打完仗了，好不容易和平啊，这么要打了一次呢，为什么你们要互相残杀，就不要打，不要再吵架。一样的，Sultan Perak 也是一样，他也是去探访，以确保呢没有吵架，就是白人跟华人呢不要再吵架。所以呢，因为他们两个Sultan一致，就是致力，就是我们不偏袒了 ，OK， 不偏袒，所以你们两个不要吵架，我们就是要恢复和平，然后恢复一切的。 一切的事物恢复就可以了。好，最后一个了啊，Sabah selepas pemerintah kara。好，所以呢，刚刚那刚刚 berlaku di beberapa tempat sebelum perintah tentang Australia pada 11 Disember 1990 di Kanawi pemusnahan berlaku antara bekas wilayah pribumi yang dilatih oleh SAD dengan orang Cina bersama dengan tentara Jepun. Di Kuching, campur tangan segera tentara Australia mengenakan perintahan berkurung pejam menghalangkan pertumbuhan darat tentang kaum. 好，在沙巴也是有爆发种族冲突，为什么？因为 SRD 是澳洲啊，他们那个特工队呢，他们训练的那种土著的那个游击队啊，跟华人发生冲突，因为这个华人呢，当地呢就是帮日本人的啊，所以日本华人也是帮日本人的，就是所谓的汉奸啊。OK， 好，所以呢，他们就是一些冲突，所以是华人之前帮日本人的跟土著。 被澳洲训练的就有很不爽汉，所以呢，澳洲呢就决定，Perintah Berkurung啊，就 MCO 意思了，就是有一个行动管制令呢，就阻止然后更多的流血冲突发生。Perintah Jepun mereka impact negatif terhadap keharmonian masyarakat dan kita. Perintahkan hubungan kawan menyebabkan berbagai usaha dilakukan untuk mengendalikan keharmonian masyarakat. Perintah ini memberikan itibar kepada kita supaya mengelakkan daripada perkara yang boleh menimbulkan kekangan dan kaum. Tindakan ini boleh menjadikan ancaman kepada kerukunan hidup masyarakat dan kesehatan negara. Pada penentang lingkar, kita juga ada banyak negatif yang berpengaruh. Itu adalah kebanyakan kebanyakan. Jadi, kita perlu lebih banyak untuk mengembalikan keharmonian rakyat, keharmonian masyarakat. Itu adalah untuk mengembalikan keharmonian masyarakat. Jadi, kita perlu lebih banyak untuk mengembalikan keharmonian rakyat, keharmonian masyarakat. 我们要避免做一些事呢，能够引起种族间的纠纷 ，OK？ 好，conflict dunia meragui perang dunia pertama dan perang dunia kedua meninggalkan kesan terhadap kehidupan manusia. Kesengsaraan dan kemusnahan akibat perang memberikan itibar kepada kita tentang nikmat keamanan yang sewajarnya dipertahankan untuk kehidupan yang sejahtera. Sebagai warga masyarakat dunia, kita perlu belajar untuk hidup bersama-sama bagi menjamin keadaan yang aman dan harmoni. 好，所以呢，这一课呢，就是以这个作为总结啦，就讲呢，一战跟二战呢，给我们人类带来很多灾难，很多痛苦，所以呢，我们一定要 menimak amanah， 就是我们要珍惜和平，和平来的不易。所以呢，什么一个世界公民啊？好，这个呢，其实是一个总结，我们一定要本来就 untuk hidup bersama-sama， 要一起共处，共处呢，就是互相共处，互相忍让啊，才可以有和平 amanah dan harmoni。 好，所以呢，第三课呢。 课本导读就到这边了，所以我们现在是进入第四课。好，再见，拜。